الحمد لله الذي أنعم علينا بنعمة الإيمان والإسلام ورزقنا من الحلال والطيبات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا وأسوتنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته ومن والاه. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, untuk kesekian kalinya mimbar yang mulia ini mengulangi pesanan supaya kita semua bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan erti kata sebenar-benar takwa, dengan kita melaksanakan segala apa yang dititah dan diperintahkannya, dan dalam masa yang sama berusaha juga untuk meninggalkan segala apa yang ditegah dan dilarangnya. Karena sesungguhnya kehidupan sebagai mukmin yang muttaqin ini sahajalah yang akan menjamin kebahagiaan yang hakiki dalam kehidupan kita, baik sama ada di dunia ini ataupun di akhirat nanti. Muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah sekalian, firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu wa yaghfir lakum
Wallahu dzul fadlil azim. Shadaqallahul azim. Wahai orang-orang yang beriman, sekiranya kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan menjadikan bagi kamu furqana, cahaya petunjuk yang akan mampu untuk membezakan yang mana hak, yang mana batil, yang mana benar dan yang mana salah. Dan kamu akan dijauhkan daripada kesalahan-kesalahan kamu. Dan Allah akan mengampuni dosa-dosa kamu. Sesungguhnya Allah amatlah besar kurnianya. Surah Al-Anfal ayat 29. Muslimin yang dirahmati Allah, kita sekarang berada dalam zaman yang penuh dengan fitnah. Zaman yang penuh dengan kegelapan, yang memerlukan kita mempunyai satu panduan hidup yang menjamin keselamatan kita. Kita sentiasa diberi ruang untuk membuat pilihan, melakukan satu-satu perkara dalam kehidupan kita. Namun kadang-kadang kita tidak mengerti untuk membuat pilihan yang tepat. Kita tak faham untuk buat pilihan yang tepat yang boleh menyelamatkan kehidupan kita. Maka sebab itulah kita amat memerlukan cahaya furqan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk membolehkan kita memilih yang hak dan meninggalkan yang batil, memilih yang benar dan meninggalkan yang salah. Dalam ayat yang dibacakan tadi, Allah Subhanahu wa taala memberi jaminan, in tattaqullah, sekiranya kamu bertakwa kepada Allah. Siapa yang bertakwa kepada Allah? Orang yang beriman. Maksudnya ada orang yang beriman yang tidak bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada orang yang mengaku beriman tetapi tidak melaksanakan perintah Allah dan tidak meninggalkan larangan Allah Subhanahu wa taala. Syarat yang amat mudah daripada Allah Subhanahu wa taala, ya ayyuhalladzina amanu in tattaqullah, sekiranya kamu bertakwa kepada Allah, yaj'al lakum, akan dijadikan bagi kamu furqana, cahaya petunjuk daripada Allah untuk kamu membezakan yang mana hak dan yang mana batil. Syaratnya kita kena bertakwa kepada Allah, melaksanakan apa yang diperintahkan Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa mukmin yang bertakwa ini, tuan-tuan? Allah mencirikan mukmin yang bertakwa ini dalam ayat yang selalu kita baca dalam tahlil kita, dalam wirid kita, dalam surah Al-Baqarah. Daripada ayat yang kedua, kita sering baca, siapa orang yang beriman yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaik wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Ada 6 ciri orang yang bertakwa yang digariskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka kita kena berusaha untuk mempunyai ciri-ciri, ke-6 ciri ini dalam diri kita. InsyaAllah dalam keadaan kita hidup di akhir zaman yang penuh dengan kegelapan ini, kita akan selamat kerana mempunyai cahaya furqan, cahaya petunjuk untuk membezakan yang hak dan batil daripada Allah Subhanahu wa taala. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, badiru bil a'malis salihah qabla an ta'tiyakum fitan kaqata'al lailil muslim yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafiran aw yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Bersegeralah kamu melakukan amal saleh sebelum datang kepada kamu zaman fitnah seumpama gelapnya malam. Seseorang lelaki itu beriman pada waktu paginya, tetapi kufur pada waktu petangnya. Dan dia beriman pada waktu petangnya, tetapi kufur pada waktu pagi besoknya.
Karena apa? Yabi'u dinahu bi'aradin minad dunya. Karena mereka menjual agama mereka dengan sedikit kesenangan dunia. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, yang maksudnya pasti akan berlaku keadaan ini di akhir zaman. Dan kita sedang menghadapinya. Karena kita hari ini hidup dalam keadaan yang seolah-olah tidak tahu nak memilih mana yang baik, mana yang buruk. Karena apa? Karena kita kehilangan cahaya furqan yang disebut oleh Allah Subhanahu wa taala tadi. Kita sangat memerlukan cahaya furqan ini dalam kehidupan kita, untuk memastikan iman kita terus selamat. Karena amalan kita, seluruh amalan kita ini bergantung kepada penamat kita. Di mana ayat yang dibacakan di permulaan tadi, hendaklah kamu mati dalam keadaan Islam. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati melainkan dalam keadaan kamu berserah diri kepada Allah. Siapa di kalangan kita yang yakin dia akan mati dalam keadaan Islam? Dalam keadaan zaman yang penuh dengan fitnah ini, boleh berlaku seperti mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam tadi, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira. Pagi seorang lelaki itu beriman, petang dah jadi kufur. Maka sebab itu kita perlu berpandu kepada furqan ini. Kita takut kita tak dapat mati dalam keadaan Islam. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam satu hadis sahih yang lain, innamal a'malu bil khawatim. Sesungguhnya seluruh amalan manusia ini bergantung kepada penamatnya. Kalau penamatnya atas la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, selamat dia. Tapi kalau penamatnya di atas jalan mensyirikkan Allah, ataupun kufur kepada Allah, ataupun fasik atau munafik, na'udzubillahi min dzalik. Yang keduanya, muslimin yang dirahmati Allah, kita perlukan cahaya furqan ini. Di mana yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam juga dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim. Kita akan berhadapan dengan keadaan di mana ketiadaan para alim ulama untuk memberikan nasihat, memberikan pengajaran kepada kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut, inna Allah la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, walakin yaqbidu biqabdil ulama, hatta idza lam yatruk aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu fa'aftau bighairi ilm fadallu wa adallu, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, rawahu Muslim. Sesungguhnya Allah tidak mengangkat, mencabut ilmu daripada manusia dengan cara menghilangkannya daripada dadanya. Akan tetapi Allah mencabut ilmu, menghilangkan ilmu daripada manusia ini dengan cara mematikan ulama, mengambil ulama. Sehingga satu masa lam yatruk aliman, tidak ada tinggal lagi alim, orang-orang alim dalam masyarakat. Lalu pada ketika itu manusia akan memilih orang-orang yang jahil sebagai pemimpin mereka. Lalu apabila ditanya kepada mereka tentang hukum hakam, ditanya kepada mereka tentang pilihan yang perlu dibuat, fa'aftau bighairi ilmin, mereka akan mengeluarkan pendapat, mengeluarkan fatwa tanpa ilmu, fadallu wa adallu, maka dia akan sesat dan dia akan menyesatkan orang lain. Kita akan berhadapan dengan keadaan ini. Maka pada ketika itu kita sangat-sangat memerlukan cahaya furqan ini. Apabila cahaya furqan ini kita peroleh, insya-Allah kita akan mampu untuk melihat yang mana baik, yang mana salah, yang mana betul, yang mana sesat. Dan pada ketika itu dia akan menyelamatkan kehidupan kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang merosakkan diri kita dan masyarakat serta negara, dan yang lebih teruk lagi merosakkan ummah, merosakkan agama yang kita yakini ini. Muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kita nak mendapatkan cahaya furqan ini? Di mana yang disebut tadi
Dalam ayat Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Anfal, Allah menyebut, hendaklah kamu menjadi mukmin yang bertakwa. Berusahalah untuk mematuhi segala perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya. Yang keduanya, hendaklah kita berusaha untuk mendalami ilmu agama. Karena Islam ini tersebar melalui ilmu. Hidayah ini diberikan Allah Subhanahu wa taala dengan jalan ilmu. Kita sudah melihat para nabi Allah, mereka semuanya mendapat hidayah dengan jalan ilmu. Bagaimana Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam beruzlah, berkhulwah di dalam gua Hira untuk mencari kebenaran, sehingga akhirnya turun wahyu yang pertama. Bagaimana bapa kita Nabi Allah Ibrahim alaihi salam sentiasa berfikir, menakul, mencari kebenaran, siapa Tuhan. Tengok matahari, kata matahari bulan, matahari Tuhan. Bila malam matahari tak ada, dia kata bukan Tuhan. Ini diceritakan Allah dalam Al-Quran. Karena takkulan, karena dia sentiasa memikirkan, mencari kebenaran ini, akhirnya diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita melihat sahabat-sahabat kita, saudara-saudara baru kita, mereka bukan dapat hidayah begitu sahaja, tapi mereka berusaha untuk mendapatkannya. Alangkah rugilah kita sebagai orang Islam yang telah diberikan hidayah untuk memeluk Islam, tidak berusaha untuk mendapatkan hidayah sebagai seorang Muslim yang mukmin, yang bertakwa, melaksanakan perintah Allah dengan jalan mendalami ilmu agama. Rugi kita. Dan yang ketiganya, hendaklah kita menjadi penolong kepada agama Allah. Karena ini dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui lidah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akan ada satu golongan di kalangan umatku akan sentiasa menang dalam kehidupan mereka menghadapi kebatilan, yakni golongan yang sentiasa mendukung perjuangan menegakkan agama Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan terus menang sehingga datang pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Dan yang keempat, secara ringkasnya, kita kenalah berusaha memelihara hak-hak Allah. Karena jaminan Allah Subhanahu wa taala, sesiapa yang memelihara hak Allah, Allah akan memeliharanya. Sesiapa yang memelihara hak Allah, Allah akan membantunya. Di mana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pesanannya kepada Sayyidina Abdullah bin Abbas, ihfazillah yahfazka, ihfazillah tajidhu tujahaka. Wahai Ibnu Abbas, peliharalah hak Allah, maka kamu akan dapati Allah akan memelihara kamu. Peliharalah hak Allah, maka kamu akan dapati Allah di hadapan kamu, memimpin kamu, membimbing kamu, dan menunaikan setiap permintaan kamu. Fa idza sta'anta fasta'iz billah, fa idza sta'alla fasta'il billah, fas'alillah. Bila kamu minta pertolongan, mintalah pertolongan kepada Allah. Bila kamu berdoa, berdoalah memohon kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan pada ketika itu, jika seluruh umat manusia berhimpun untuk memudaratkan kamu, dia tidak akan dapat memudaratkan kamu, melainkan apa yang telah ditetapkan Allah ke atas kamu. Dan sekiranya mereka berhimpun untuk memberi manfaat kepada kamu, mereka tidak akan dapat memberi manfaat kepada kamu, melainkan apa yang telah ditentukan Allah ke atas kamu. Karena pen telah terangkat, mashaf telah kering, maknanya takdir telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang penting kita melihara hak Allah, insya-Allah kita akan selamat dalam kehidupan kita dan mendapat cahaya furqan daripada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa qulil haqqu min rabbikum faman syaa'a falyu'min wa man syaa'a falyakfur inna a'tadna liz-zalimina nara ahata bihim suradiquha wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli yashwil wujuh bi'sa asy-syarabu wa sa'at murtafaqa. Dan katakanlah, wahai Muhammad, sesungguhnya kebenaran itu adalah daripada Tuhan kamu. Sekiranya mereka ingin beriman, berimanlah. Dan sekiranya mereka ingin kufur, biarkanlah mereka berkufur. Mereka kufur. Sesungguhnya kami telah menjanjikan bagi orang-orang yang zalim itu, yakni yang kufur kepada Allah, neraka, yang mana gejolak api neraka akan mengepung mereka. Dan apabila mereka di dalamnya meminta untuk minum, mereka akan diberi minum dengan air yang panasnya umpama besi yang cair, yang akan menghanguskan rupa mereka. Demikianlah
seburuk-buruk minuman, dan demikianlah seburuk-buruk tempat untuk beristirahat. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد المنقذ من الضلالة والجهالة إلى النور الحق والإيمان والهدى، وعلى آله وأصحابه الذين هم قدوتنا ولهم الفضل على جميع الأمة إلى يوم القارعة. أما بعد، فيا عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله العلي العظيم، فاتقوه لعلكم تفلحون. اتقوا الله من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. فقال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية الصحابة والقرابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا. اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واشمل اللهم بعنايتك وتوفيقك جلالة الملك مولانا الأمين الكريم السلطان صالح الدين ابن المرحوم سلطان بدليشة، وولي عهده دولita yang teramat mulia Tunku Syarafuddin Badlishah ibni As-Sultan Salahuddin وجميع الأسرة الملكية. اللهم وفقهم للسداد واصل بهم العباد والبلاد، واجعل التقوى لهم خير زاد، إنك رؤوف رحيم جواد يا لطيفا بالعباد يا أرحم الراحمين. اللهم إليك نشكو وإياك نرجو أن تدفع عنا الغلاء والبلاء والوباء والفحشاء والمنكر والفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن، من قريتنا ومن بلدنا هذا خاصة، ومن بلدان المسلمين عامة، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اكشف عنا من البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والطاعون ما لا يكشف غيرك، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك العافية من كل بلاء والشفاء من كل داء، وأن تحفظنا من كل وباء. اللهم إنا نستودعك بلادنا وبلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية، اللهم إنا نسألك العافية. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه نعمه يزدكم، واسألوه من فضله يعطيكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.